Don't. Không chào ông. Không chào ông mà ngào. Welcome back to Chucky Memes Reaction. Let em way blooper. Tôi. Tên con nó được đăng ý đây nè. Yêu sân u Sam Sowaki. Vậy cửa con yên à, yên à. Sam Sowaki mất tên. Mất tên. Mất tên. Sao yếu bị ạ? Nè vậy đó tìm. Rồi, nhìn đi. When woman keeps jumping from one. Chắc anh ấy tìm nè, thiệt. Cái này chết. Rìa tôi rồi. Dù gây clip của liền không? Sao lắm không? Cứ tự gửi edit. Tôi cũng lại xa một sân mì tu. Để nghĩ chẳng hoàn cảm ơn xa mì tu. Để nghĩ chẳng hoàn cảm from one girl to another girl. Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Sam, cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Ni next one was sent dekat Mandri. Plastik. Kor kena dah betul. Tu gaya tu ni. Wei yau dia. Ni yau sama. Wei blend no, benar kat sebab amla. Kini M Lamre Mare Lawrence ne. Lawrence. Itu yang sebut senai tu. Tu yo agak ni Mandri. Toh, aku play. Oh, boy kai le agak Mandri Lawrence, no? Hingga mana? Tu apa tu ya? Tu. Toh, ini pinat toh nai. UM yo go UM ni sta. Toh, agak Mandri kan toh nai ni buat senai, buat senai buat ini. Toh, aku play Mandri. Udah send itu. Next one, udah send tau. Kerjaan boy. Rembai. How to gain 1 million views in just 3 days in YouTube. 7 views 2 years ago. Tips. Very secret tips. Zero like, zero dislike. Ah, kapit dulu ya. Cepat tu nak ni ramo. 7 views 2 years ago tu nai terlet ni. Kami tak beli orang ramo. Tuh, ku play kerjaan boy. Boy. Untuk boy saya mesti sendok saya. Tuh, next one ni mesti sendok udame bat scam. Nah, bat scam lah. Nah, bat scam tak leh. Jatuh ya. Nah, si jatuh ya. Jatuh ya, mesti dalam. Kisah tu begini pak, lalu saya tu comment section. In kasi, play ke jingkang in English. Open the closing. Kang ke jingkang, close the closing. Tahu saya tak. Kecak biar. Kandai. Tahu biar ni. So, dami baskem, thank you for sending that picture. Cik dah, cik sangat api pak. Si, tak tak deh. Halo sudah. Hai, kau apa yang lulus lah? Lulus kau apa komen saya tu next video pun lulus lah. Kau yuk. Next video pun lulus lah. Dan ini next one tu send dah Mr. Boyd. Oh Mr. Boyd tu yuk komen ni tu. Oh, ayam. Ada sedang lagi send meme sana. Mana ni mes? Cekur. Hahaha. Itu lah. I don't fuck with you. Tak, ya teh. Memang kuat yuk dimonetize gigi suri nih. Hai teh suri yang mau yang itu sur. Yang short. Teh yang mila debu ini teh dimonetize gigi video ini. Nampak dia setia doa teh. Mister Boy. Nah itu nih komen gue yang setia lah. Gue sih setia apa pada si video. Kau kat kau kat ngan lagi sen yok gitu nong. Kamu nggak ATM ni? Kita mau kemat mau kemot kita. Yo, kita ambil aja sen, aku pergi na. Beli yo, kita tengah itu. Ambil yo, kita lempoi ni pencen na. Beli yo, what yang pencen ni ya? The next one was sent dengan Hillary the car. Hillary Duff, the car. Lo kena, mau kena.
Say ABC capital letters. A B C D E F G H. And small letters. Next one was sent like a Jasmine M System. First kid went to school and second one learned from online class. Next, talk play Jasmine system. System. Need next one. We'll send out Sam. Next one will send out Enha and Hallelu. Tema. First time is now though, Enha. Then the next one will send Alicia. Yeah. Alicia. From Sawaki, you send Kong Alicia. Do. You can I did it. Sana. Alicia. Subscribe to the video. Mangga tiyaw.
ต่ก็เบลส์บอลเราจะกว่าพิวเล่ก็ตัวเกมช่วยแหละแต่อ่องคอมเมนต์คอมเมนต์ทำไม่ลิงได้ไม่ลิงทำไม่ลิงก็เบลส์บอลแต่พี่เล่ติดรอดรากอนกำไงใช่ๆแต่น้องแต่น้อง Cheers Hey. Chit nak kula. Lepas nama ni ya dah main dengan haram ya tu teman. Kan dia saya. Dah. Ni ini ki menang pun ai wang dah bila ki sang gam tu ni bro. Dah aku ki senang dah ya juga lagi wang. Mana macam mu dah plan dah apa ni. Dah wang tu dah dah orang kita aku ki ya mulut. Tu ada yang smart bang.